Hello. Hello guys. Saya Faris. Saya Ina. And we are from F.A.N.S Gaming. So Ina, hari ni kita nak main game apa ni? Kita nak main game orang lidi. Game ni nama dia The Henry Stickmin Collection. Game ni dia macam a few episodes yang kita kena pilih option dalam dia. So kita kena pilih option yang betul supaya last kali kita boleh menang. Yeay, Ina pasti menang. Kami berdua akan selang-seli pilih pilihan yang betul. Siapa yang menang dia akan boleh jalan sekali lagi. Siapa yang kalah kena bagi turn kat orang lain pula. Yeay. Kalau tak faham, let's go straight to the game. Tak nak cakap banyak-banyak. Penat eh. Press start. Okay, first episode prologue. Prologue. Breaking the bank. Kita kena pecah masuk bank bosku. BtB. Play. Hehe, siapa dulu nak start? Ina start dulu lah. Alah, kenapa I start dulu? I tak tahu nak main. Okay, kita pecah masuk dinding. Nak pilih yang mana? I nak kalah turn I pula. I nak teleporter. Okay. Oh. Masuk dalam dinding. Ah, tidak. Dia try I pula. Okey, nak pecah masuk ni, kita pakai wrecking ball. Let's go. Panggil balik Sarah satu. I feel like a wrecking ball. Boleh ke? Tak ada construction lah hari ni, sayang. I pula. Ada lagi empat pilihan. I nak disgust. Nak disapa eh? Jadi kau rembat. How did we lose one? Nothing. Ambil. Bawa saya masuk bank, please. You ever wonder why there's a bank out here? Well, it's supposed to be like more of a vault, you know? Oh, that makes sense. Yay! Ina berjaya masuk bank! Ni boleh tangkap ni, boleh! Fail! Lupa! Boleh! Achievement unlocked for Ina! Okay, next. Tekan next. Ke yang kanan tu. Ni eh. Eh! Ina menang dah episode tadi. Hah? Jangan terkejut, sayang. Hah? Kita ke Ina menang lah tadi. Menang lah. Sekarang ni kita akan tengok pilihan yang lain. Kita dapat apa pula? Jadi kita try satu-satu pilihan yang lain. Shovel! Kita try shovel pula. Gali-gali tanah. Tak lepas kot. Cik. Ush, semangat nak gali yo. You jealous kan? I menang kan? Oh. Dia gali luka sapi. Mati. Pilihan I tadi juga. Never dig straight down. Jangan gali straight sangat, bosku. Macam abang gali tanah hari tu kan. Kita try explosive. Tanam bom pula. Tengok jadi apa, bosku. Siap, letup. Tak logik. Tak ada nombor lagi. Tak logik. Laser pula. Mati. Pilihan Ina terbaik. Open okay. Sesame. B
BtB dah habis. Sekarang kita go next episode. Yeay, next episode apa?